Sana. Enemy contact. Dah oh, dah dia kat rumah sebelah ni. Rumah sebelah mana? Rumah kuning. Rumah kuning. Enemy sniper ni. Watch for hostile activity. Oh oh. Dia dalam kan? Dah dah team white. Nice one, nice one. Gas is inbound. Oh. Marking new safe zone. Bagi finish finish tadi tu. Finish tadi tu. Depan kau tadi tu dah. Mana? Place was sacked. Jalan tadi. Heads up for threats. Never mind. Down tadi. Dalam ni, dalam ni. Rumah kecil, rumah kecil. Relocating. B2 eh. Oh, jap, jap, jap. Get it done. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Lagi dua orang, push ke atas. Under fire. One more. Kau pisang IB, Jat. Datang sini, Jat. Jat, dengar aku, Jat. Jat, aku, Jat. Nyuruh sikit, nyuruh sikit. Kat sini, kat sini, kat sini. Perut, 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 perut. Hey, clear! 3v1, 3v1. Go, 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 AB, go, AB. You guys, you guys ada zone lah. You guys ada zone depan ni, ya. Be swine. Yeah, dia nak kena masuk kat you guys. Nak kena keluar, dia nak kena keluar. Sini, sini, ikut aku, Jat. Nice guys. Ready aja, ijar ribat. Baik, ijar ribat. Dia kalau end game, kita pisah sikit jap. Kita pisah-pisah sikit. Kalau end game kan, dah susah sikit tu kan. Apa tu? 4-4 jadi 3. Babi, so dia rush aku siap.